ดิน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 ดุนดุนดุนดุนดุนดุนดุนว่าไงก็ว่าดุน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 Jin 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 jin. Kek bir can. Jin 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 jin. Mama. Papa. Sibai. Lal. Sibai. Helam. Sibai. No. High five. Lal. High five. Bye. Siame. Kumu oleh akum taduam. Boleh akum tadi. Tungta. Kumta. Kum tadi. Boleh. Lumluak pi. Tolak alamak. Halo Tian. Kere. Naik ke kade. Oleh. Kumale, kum tadi. Ya. Baik nang. Bale. Kum tadi. Waduh, coba baca 19, 11, 20.